tentang pemerkasaan dan keusahawanan anak muda sebanyak RM1 bilion yang disedia Kementerian Pembangunan Usahawan MED perlu dimanfaatkan untuk memaju atau menceburi bidang berkenaan. Dana itu adalah bagi tempoh sehingga 5 tahun akan datang. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan, Datuk Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli berkata, kementeriannya akan menyelaras semua data berkaitan usahawan belia yang kini dikendalikan pelbagai kementerian dan agensi. Melalui data yang lengkap, belia yang dikenal pasti berpotensi dalam sesuatu bidang keusahawanan akan diketengahkan. Lagi sebab kita sedang menyediakan SOP dia, ya, prosedur dia supaya dia boleh masuk mendaftar syarikat mengikuti latihan-latihan, ya, dan seterusnya kalau memerlukan modal disediakan bantuan-bantuan pinjaman ataupun grant. Itu antara objektif besar MED. Ya. Dr. Muhammad Hatta bercakap kepada media selepas merasmikan Tahun Keusahawanan Negeri Perlis di perkarangan Kompleks Dewan Undangan Negeri Kanga. Beliau turut menyampaikan bantuan pembangunan dan pembiayaan kepada usahawan Perlis dari pelbagai agensi di bawah MED berjumlah RM1.6 juta. Sementara itu, usahawan belia menyambut baik usaha kerajaan menyediakan dana berkenaan. Macam saya pun sebelum ini saya biasa kerja bekerja. So sekarang saya dah letak jawatan dan fokus pada produk saya sendiri inilah untuk lebih sebab saya rasa bidang usahawan ni lebih menguntungkan lagi daripada kita makan gaji. Tahun Keusahawanan Negeri Perlis berlangsung sempena Pesta Angin Timur bagi mengiktiraf peranan dan sumbangan perusahaan kecil dan sederhana PKS kepada ekonomi negeri.